Mbak Ayun. Sok, Mbak Ayun, nanang L-nya. Hah? Me, me, ayun. Me. Me, ayun. Hei, sini. Me. Me, ayun. Mana burungnya? Burungnya mana? Tuh. Kucut. Hei, ngapain? Elpano, kok? Hut hut hut. Yam, mam. Elpano belum mandi. Elpano belum mandi. Hey, Elpano belum mandi. Elpano belum mandi. Me, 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 ayun. Me, me, jangan kenceng-kenceng. Me, ayun. Lagi, lagi. Lagi. Me, me, ayun. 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 Me, ayun.